terdapat permohonan daripada individu yang berada di dalam kawasan PKPD yang telah pun menetapkan tarikh majlis perkahwinan misalnya, telah pun mengedarkan kad jemputan majlis perkahwinan anak-anak mereka. Jadi mereka merayu supaya diteruskan sebab kad sudah diedarkan dan tidak boleh lagi dibatalkan kerana tentu saja akan menyebabkan kerugian bagi pihak mereka. Oleh itu, mesyuarat bersetuju untuk membenarkan majlis perkahwinan ini diteruskan dan mereka perlulah mematuhi setiap SOP yang telah pun kita perkenalkan dulu. Sebagai contoh, penjarakan sosial, mengambil suhu dia apabila masuk ke tempat tersebut, mengisi nama. SOP itu perlu dipatuhi. Begitu juga dengan mengambil makanan misalnya, sama ada berbungkus ataupun disediakan buffet tetapi dibantu oleh pramu saji untuk diletakkan di dalam pinggan makanan masing-masing. Ini SOP-SOP lama, antara SOP lama. Cuma mesyuarat bersetuju supaya ditambahkan lagi dari segi peraturan, iaitu perlu ada pengawasan dari segi pematuhan SOP yang ditetapkan. Kebimbangan kita adalah di dalam kawasan PKPD, mesyuarat ini walaupun kerana kesnya jauh lebih tinggi daripada kawasan-kawasan yang tidak dikenakan PKPD ini, KDB, jadi kita nak pastikan supaya tiada pelanggaran SOP sewaktu majlis perkahwinan tersebut. Jadi kita mencadangkan supaya ada pengawasan. Jika di kampung, di kawasan perumahan, di dalam dewan dan sebagainya, kita mencadangkan supaya menggunakan anggota rela sebagai anggota yang mengawasi perjalanan majlis tersebut supaya mereka boleh memantau dari segi pematuhan SOP. Jadi bagi kita tetapkan cadangan kita, bagi majlis yang kurang daripada 100 orang dalam satu-satu masa, dua anggota rela kita kira mencukupi. Kalau 100 hingga 300, tiga anggota rela dan begitulah seterusnya. Dan kehadiran rela adalah untuk memastikan tidak mengganggu, bukan bertujuan untuk mengganggu apa-apa majlis, tetapi memastikan pematuhan dilakukan oleh penganjur majlis tersebut. Dan jika ianya dianjurkan di hotel di dalam kawasan PKPD B, bersyarat tersebut pengurusan hotel mesti menyediakan pengawas-pengawas bagi mengawasi perjalanan majlis bagi memastikan SOP dipatuhi. Itu saja. Dan saya percaya, kita percaya jemputan bukan saja daripada dalam PKPB, PKPD bersyarat. Sebagai contoh di Mungkin Kelang misalnya, Mungkin Kelang. Kalau jemputan di dalam Mungkin Kelang senang, tidak ada isu. Tetapi kalau jemputan di luar daripada Mungkin Kelang, misalnya mungkin daripada Kuala Lumpur untuk datang ke majlis tersebut, tentu mempunyai masalah dengan sekatan jalan raya. Jadi kita bersetuju supaya mereka yang daripada luar yang mendapat jemputan hanya perlu menunjukkan kad jemputan majlis kahwin untuk kebenaran masuk. Jadi ini bagi lebih mempermudahkan jemputan-jemputan untuk menghadiri majlis perkahwinan tersebut. Jadi kita harap di kawasan-kawasan majlis, di kawasan PKPD bersyarat diperketatkan dan bersyarat ini kalau boleh cuba mesti mematuhi SOP dan kalau boleh kurangkan jangka masa program. Kalau boleh kurangkan, pendekkan jangka masa majlis yang diadakan.